Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Masya Allah. Alhamdulillah. Selamat pagi semua. Apa khabar semua penonton setia. Assalamualaikum. Subuh hari ini. Masya Allah. Pejam celik, pejam celik. Kita dah berada di pertengahan Ramadan hari ini. 15 Ramadan. Jadi bagaimana Ramadan anda? Masya Allah. Masih terus kekal istiqamah ke? Mudah-mudahan kita doakan semoga Allah terima segala amalan kita. Apa yang telah kita lakukan kan di separuh Ramadan ini. Masya Allah. Alhamdulillah hari ini insyaallah hari ini pagi ini untuk kita sama-sama bina syurga di rumah bina rumah di syurga dan kita nak satu keluarga kita insyaallah masuk syurga sama-sama dan kita bukan sahaja live di kaca TV Al Hijrah juga di FB live TV Al Hijrah masya-Allah Assalamualaikum semua warga-warga muka buku jangan lupa untuk tekan butang share like dan juga komen mudah-mudahan lebih ramai lagi insyaallah akan mendapat manfaat yang apa yang apa yang akan kita kongsikan pada pagi ini alhamdulillah hari ini tajuk kita yang pipih tidak melayang apakah yang dimaksudkan itu saya rasa ia macam satu peribahasa sebenarnya yang bulat tidak datang bergolek yang pipih tidak datang melayang insyaallah kita akan bersama dengan dua tetamu saya pada pagi ini di sebelah saya kita bersama dengan selebriti tanah air kita siapa tak kenal tak lain tak bukan kita bersama dengan Nafiza Zaidi. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh apa khabar Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik, Masya Allah. Dan di hujung sana, tak lain tak bukain, Masya Allah kita bersama dengan Ustaz Muhammad Azli Abdullah Al-Hafiz, selaku pengurusi Musalat Al-Rawda. Assalamualaikum Ustaz. Alhamdulillah. Sehat Ustaz pagi Alhamdulillah. ini? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Masya Allah. Ha, jadi Alhamdulillah. Jadi Ustaz, ha, saya tertarik sebenarnya dengan tajuk, tajuk ini pagi ini kan. Ya. Ha, apa yang, yang pipih, pipih, tidak hmm. melayang. Ha, jadi mungkin kita kita tak nak, mungkin kita kena rezeki ke hmm. apa, kita kena berusaha lah sebenarnya kan untuk uh, tidak pergi itu saja. Mungkin kalau cakap pasal pergi itulah berkaitan dengan Ramadan mm. lah ustaz kan. Sebab kita dah masuk 15 Ramadan dah. Ya. Yeah. Allahu akbar. Pejam celik saya, saya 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 baru je 2 3 hari rasa baru oh, Ramadan. Yeah. Dah kita dah dah separuh Betul, Ramadan dah hari ni. Jadi mungkin ustaz so. boleh kongsikan mm. agar uh, kita tak nak Ramadan tu berlalu begitu saja yeah. tanpa ada apa-apa amalan pun yang boleh kita mm. lakukan. Jadi kita ada berbaki lagi lebih kurang lagi separuh Ramadan lagi. Lagi apa lagi yang boleh kita lakukan ustaz agar Ramadhan yang kita uh, ada pada tahun ini untuk kita manfaatkan dengan sebaik mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Dewi. Terima kasih Ganafis. Alhamdulillah. Salat wassalam ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa man wala. Alhamdulillah syukur pada Allah pada pagi 15 Ramadan. Insyaallah. Malam ni malam 16 kan? Malam ni kita dah mula kunut kan? Jadi bermaksud kita sudah meninggalkan separuh daripada bulan Ramadan yang sangat-sangat kita cintai yang kita suka suka sangat bulan Ramadan ni sebenarnya dah mak -mak, bila dengar Ramadan pun dah rasa sesuatu pada jiwa kita jadi kena pula tajuk pada pada hari ini, yang pipih tak melayang, yang pipih tak datang melayang dia kena kena baling baru dia terbang. yang yang bulat dia tak tak datang menggolek kecuali kita lambung dia goliklah dia maknanya usaha tu kena ada Supaya Ramadan kita yang berbaki lagi 15 hari ini biar jadi Ramadan yang terbaik dalam sejarah hidup kita. Uh, satu syair Arab yang telah pun dinasyidkan, dikasidahkan. Uh, apa, cantik dia punya kata-kata. Dia kata apa? Ramadan tajalla wa bertasama. Uh, Ramadan itu datang apa, menjengah dan tersenyum. Tuba lil abdi idha tanama. Beruntunglah kepada seorang hamba itu apabila dia mencari ataupun dia berusaha pada bulan Ramadan. Apa nama satu perkara yang sangat penting bila kita berada pada bulan Ramadan ni kita kena usaha. Mm hmm. maka beruntunglah kita kalau berusaha. Mm -hmm. Dan antara baik-baik syair itu disebut tuba lin nafsi pada pada rangkap yang kedua. Bitaqwaha. Mm hmm beruntunglah bagi jiwa, bagi diri yang mendapat takwanya. Maknanya antara mesej ataupun objektif daripada kita melakukan ibadah pada bulan Ramadhan ini puasa ini ialah untuk dapat darjat takwa. Sebab tu selalu kita dengar pada bila saja masuk bulan Ramadhan tuan-tuan puan -tuan, semua, kita akan dengar kebiasaannya ustaz-ustaz dan ustaz-ustazah ataupun tok-tok guru kita akan sebut ayat ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikum kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun wahai orang beriman difardukan kepada kamu berpuasa sebagaimana difardu kepada umat-umat yang terdahulu mudah-mudahan kamu mendapat atau menjadi orang yang bertakwa maknanya di penghujung kita melakukan ibadah puasa pada dan juga ibadah ibadah lain sempena bulan Ramadan bulan puasa ini ialah nak jadi insan yang bertakwa insan bertakwa ni kalau kita buka Quran kita akan nampak mesej pertama Allah kepada kita bila kita buka surah al-Baqarah selepas kita baca surah al-Fatihah kita akan jumpa alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi Lil muttaqin kitab al-Quran ini tidak ada keraguan padanya memberi petunjuk kepada orang yang bertakwa lalu diperincikan dalam apa lima ayat yang pertama tu tentang siapa itu orang bertakwa allazina yu'minuna bil ghaib <Sessizuk> ah, wa yuqimuna solah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Begitu juga kita akan jumpa ke kekerapan Allah menyebut tentang takwa. Contohnya wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardh uiddat lil muttaqin. Segeralah kamu untuk dapat ampunan Allah dan mendapat syurga Allah. Yang mana syurga itu luas cin langit dan bumi yang disediakan untuk orang bertakwa. Siapa dia orang bertakwa? Allazina yunfiquna fis-sara'i <Sessizuk> wad-dara'i <Sessizuk> wal-kazimina al-ghayz orang yang menginfak menginfakkan harta dia waktu sempit waktu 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 lapang dan banyak lagi perincian berkenaan dengan takwa. Rupa-rupanya satu himpunan kebaikan yang boleh kita buat yang disebut sebagai perincian orang bertakwa itu dapat kita buat pada bulan Ramadan. Sebagai contoh, infak, Allah sebut tentang infak. Kita boleh inilah bulan kita nak infak, kita akan dapat pahala berganda. Zikir, ingat Allah, inilah bulannya kita banyak berzikir. Apa lagi? Kita banyak tindak tanduk tingkah laku kita dijaga pada bulan Ramadan ni. Kita selalu minta ya Allah, apa tolonglah aku ya Allah, bantulah aku ya Allah apa untuk ingat padamu, untuk banyakkan syukur padamu, InsyaAllah. untuk memperbaiki amalanku. Kita minta juga ya Allah bulan Ramadan ni supaya kita apa menjaga lisan kita, banyak baca al-Quran. Semua itu untuk menjana diri kita supaya menjadi insan bertakwa. Jadi maknanya Bulan Ramadan ni kalau di hujung nanti selepas 30 hari atau 29 hari, ha tengoklah kedusan. Hmm. nanti dah yeah. duduk menunggu depan <coughs> TV kan. <coughs> kalau anda kata 30 hari uh, hari kita tahun ni, <coughs> maka di, di hari yang ke-30 tu kita, cuba kita buat muhasabah pada diri kita. Ya. Apa yang kita rasakan bila kita berada di penghujung tu? <coughs> rasa sedih tu mungkin satu. Ya. Yang kedua ada tak rasa macam ada kelainan pada diri kita? Ha, sebab kalau tak tanpa ada kelainan seolah-olah kita tak berjaya pada bulan Ramadan ni. Ha, Kira eh macam sama aje. Yeah. Masa sebelum masuk Ramadan macam ni, hmm. keluar pun macam ni. Tapi kalau kita keluar tu, kita rasa macam eh amalan macam meningkatlah. Rasa macam rajin sikit baca Quran, rajin hmm. sikit solat, solat sunat. Ya fardu tu saja kita lah memang wajiblah. lah. Kita rajin sikit apa berzikir, rajin sikit cakap elok-elok, yeah. kita menjaga lisan kita. Yeah. Jadi pada ketika hujung tu kita rasa ada perubahan walaupun sedikit, hmm. okeylah. Uh. It's okay daripada hmm rasa macam Sama dia. Ataupun aku hujung ni nak raya makin teruk dah <laughs> <laughs> mana ni must be something wrong <tuk> masya-Allah itu dia kan antara <tuk> kata kita nak tengok macam mana adakah Allah terima sebenarnya Ramadan yeah. kita kan jadi kita kena berusaha lah daripada sekarang masya-Allah jadi kita nak tanya dengan Nafis juga sebenarnya kan sudah pasti ni pelakon yeah. masya-Allah hebat ustaz kan yeah. Orangnya orang kan pelakon <tuk> <lalu>. <tuk> <tuk> kan, ramai pengikut ramai peminat sudah pastinya ramai yang apa je yang Nafis buat mesti uh, mereka akan yeah. ikut kan ada. jadi mungkin nak tahu juga nasihat Nafis dan sebagainya kepada peminat-peminat yang juga penonton-penonton Assalamualaikum pada pagi ini. Tapi kita nak rehat dulu. Ha, kita bagi simpan, kita bagi nafis fikir. Apa nak bagi nasihat dekat penonton-penonton kan? Jadi kita nak rehat dulu seketika. InsyaAllah kembali lagi selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan puan-puan yang saya kasih sekalian, di sinilah nantinya akan terbinanya sebuah ma'had yang berasaskan sains, tahfiz dan juga turas di tanah seluas 2 ekar di Beserah, Kuantan. Tanah yang hanya kira-kira 200 meter sahaja daripada Musalla Ar-Raudah. Jom sama-sama kita menyumbang untuk pembinaan Maahad Ar-Raudah yang mana pelajar seramai 300 orang akan dimuatkan di sini yang mana mereka bukan sekadar mendapat pendidikan akademik melalui pendidikan arus perdana tapi mereka juga akan mendapat pendidikan hafazan Al-Quran dan juga turas di Maahad Ar-Raudah pelindung perdana. Jom bersama dengan kami. Satu sedekah selangkah ke jannah. Masya Allah itu dia satu sedekah melangkah ke jana mahat al-raudah. Insya Allah akan kita kongsikan kejap lagi maklumatnya sebentar saja lagi insya Allah. Jadi kita nak bersama dengan Nafis. Masya Allah tadi saya dah tuis sikit soalan. Sebab kita tahu Nafis adalah soalan selebriti, pelakon kan. Dan sudah pasti ramai pengikut, ramai yang memahati apa yang Nafis lakukan. Jadi mungkin Nafis boleh kongsikan kepada kami mungkin nasihat mungkin kepada penonton-penonton atau juga peminat-peminat di luar sana. Terutamanya sepanjang bulan Ramadan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz Azli Dewi. Um, sebenarnya Nafis sendiri pun tak jarang, jarang post uh, segala benda amalan dalam social media. Sebab mm -hmm. apa macam, yalah Nafis sedar di Nafis tak adalah sebaik mana. Tapi uh, apa yang Nafis boleh kongsikan dekat sini, yang mana rakan-rakan uh, ataupun kenalan-kenalan rapat yang selalu nampak perbuatan-perbuatan saya dekat luar sana, dia mungkin tahu mm -hmm. Bila masuk bulan Ramadan ni, dia ada satu perasaan yang lain pada diri setiap insan kita ni ya. Hmm. Setiap masuk bulan Ramadan, tak lain tak bukan ada yang fikir pasal nak lepas puasa nak raya. Hmm. Ada yang fikir pasal amalan bulan Ramadan. Hmm. Apa yang Nafis selalu buat pada bulan Ramadan? Yang pertama sekali Nafis akan jaga solat dan perbaiki solat. Sebab pada hari-hari biasa mungkin kita solat seorang mungkin kita perbaiki ataupun jaga dengan pergi ke banyakkan ke masjid berjemaah dan dengan uh, uh, kalau ada masa lapang, kalau apa semua cuba untuk pergi ke masjid untuk berjemaah dan yang kedua sebab bulan Ramadan ni adalah bulan uh, bulan al-Quran bulan hmm. diturunkan al-Quran jadi sebelum-sebelum uh, ni pun tahun-tahun sebelum ni pun Nafis selalu praktikkan setiap kali masuk bulan Ramadan Nafis akan orang kata apa azam uh -huh. kalau boleh semampu boleh uh, setiap bulan Ramadan tu Nafis akan uh, khatam untuk uh, untuk khatam al-Quran. Ha. Uh. So tip dia senang je kalau Nafis <coughs> share dekat sini. Contoh macam bila dah masuk bulan Ramadan setiap waktu solat kita tu Nafis habis je solat Nafis akan baca empat, empat, muka surat. Uh, empat muka surat al-Quran. Uh, istiqamah sampai habis insya-Allah boleh katum satu Al quran itu apa yang Nafis selalu buatlah setiap kali masuk bulan muadan itu yang Nafis akan buat lagi satu yang ketiga ni yang ketiga ni agak susah orang lain ni nak kena jaga hawa nafsu ha, Hawa nafsu ha orang kata kalau ada nafsu bila kita pergi ke bazar banyak pembaziran ah nafsu itu... jadi bazir. Kan? ah sebab pembaziran kalau uh, sebelum Nafi kalau pergi bazar ke apa ke nak beli uh, dah tahu dah ini semua nafsu ini kena kontrol kerana dah tahu dah dah jaga Uh, setakat mana yang kita mampu kita boleh makan uh, cukup itu je hmm. Uh, itu yang Nafis selalu tengok lah hawa hmm, hmm. uh, nafsu tu penting bulan puasa hmm. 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 Okay, itu antara antara orang uh, kata amalan-amalan uh, yang, yang uh, Nafis selalu Betul. lakukan kan? Hmm. Masya Allah tapi kalau, mungkin kalau Nafis boleh kongsikan lagi berkaitan sebab kita ni hidup dalam media sosial sikit Nafis hmm. macam-macam kan? uh, mungkin, mungkin bukan mulut yang cakap tapi tangan jari yang berkata-kata jari yang menulis kan? benar dan sebagainya kan? jadi uh, mungkin nasihatlah uh, kepada uh, penonton penonton. kau ataupun peringatan untuk kita bersama agar kita tidak uh, kata dalam bulan puasa ni kita itu pun antara salah satu mm, yang kita betul. kena jaga pandangan betul. Hafiz ni. Betul. Uh, kita kena tanam dalam diri kita sebab uh, setahun sekali mm -mm. kan kita hadapi bulan puasa ni sebab bulan puasa ni bulan Ramadan ni adalah satu bulan yang sangat istimewa. Sangat-sangat mm. istimewa. Semua orang kalau beriman dia akan rasa special bulan Ramadan ni sebab banyak kelebihan dalam bulan Ramadan ni so uh, apa yang Nafi boleh cakap buatlah uh, segala kebaikan ataupun amalan-amalan yang sangat baik uh, pada bulan ni insya-Allah akan dapat ganjaran yang yang kita tak jangka hmm. kan sebanyak mana pun uh, itu yang Nafis selalu pesan dan selalu nasihat di Nafis sendiri supaya beringat dan terus uh, istiqamah dalam bulan Ramadan Masya Allah, itulah kita kena istiqomah tu sebenarnya yeah, kan, Ustaz kan, istiqomah tu untuk kita uh, kemudah sebenarnya Betul. kan. Nafis kadang-kadang biasalah iman manusia kita ada turun naik dan sebagainya. Yeah. <laughs> Masya Allah. Jadi tadi Nafis dah, dah, dah twist, dah, kita dah Ustaz kan antara amalan yang Nafis lakukan adalah Betul. dengan bersedekah. Betul. Dengan bersedekah di bulan Ramadhan, ganjarannya hmm. subhanallah sangat luar biasa sebenarnya untuk kita yeah. uh, bersedekah. Jadi mungkin Ustaz sebelum kita ke kempen, Ustaz mungkin boleh uh, kongsikan sedikit Ustaz dengan amalan-amalan bersedekah ini Ustaz, terutamanya waktu subuh, waktu pagi ni. Yeah lagi pun kita tahu pahala berlipat kali ya. ganda ustaz. Cuba bayangkan pada setiap kali datangnya subuh, mm -hmm. Allah menurunkan dua malaikat. Mm -hmm. Yang Nabi sebut al-malakan, Nabi kata ada dua malaikat yang mendoakan kita. Yeah. Malaikat yang pertama ni akan kata apa? Allahumma a'ti -hmm. munfiqan khalafa. Ya Allah, ya Tuhan berilah kepada orang yang menginfakkan harta ini keuntungan. Mm -hmm. Mana setiap kali kita bagi walaupun s untung, untung. Ya Allah untunglah dia, ya Allah untunglah dia. allah mm -hmm. uh, gantian yang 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 berganda. Kemudian malaikat yang kedua pula, Allahumma a'timum mumsikan talafah. ini kita tak nak ni. Mm -hmm. Malaikat kedua kata apa? Ya Allah, berilah kepada yang pemegang harta ni, simpan duit. Mm -hmm. uh, talafah, talafa, kerugian. Allah. Maknanya ini ini antara tugas malaikat pagi ni. Mm -hmm. Dia mendoakan kita. Jadi seelok eloknya pagi ni kita mulakan dengan sedekah. Dan sedekah ni kadang-kadang kita takut miss. Antara cara yang baik, sekarang ni senanglah QR, boleh transfer akaun senang. Hmm. Itu saya hmm. saya sebenarnya saya, saya saya buat ada ada amalan yang khusus sebab sedekah ni setiap hari, saya akan transfer ikut hari. Contoh hari-hari, hari pertama saya saya buat 11. Mhm. RM11, hari kedua RM12, oh, ya transfer. Okay. Jadi kalau ke, ke, itu satu cara. Bagi mereka yang selalu lupa, kita buat dalam bentuk sebulan-sebulan terus. Uh -huh. Kalau contohnya nak bagi RM30, sehari RM1. Uh -huh. nah, jadi oh. itu itu lebih mudah. Dengan niat, ini niat uh, sedekah yang aku nak beri pada hari esok dan seterusnya setiap pagi uh -huh. sampailah hari yang terakhir. Masya-Allah, ya. itu adalah tips sebenarnya ya. untuk penonton-penonton untuk kita semua tak bagi ikut ikut tarikh Ustaz kan, hari-hari RM1 je tu saya. 2 ah, 2 RM, ah, Masya-Allah, tu adalah tips yang insya-Allah kita konsisten bersedekah walaupun dah habis Ramadan. Jadi kalau Ustaz uh, tadi sebelum uh, uh, kita masuk tadi dalam uh, commercial break, teaser tadi kan, ada uh, berkaitan dengan pembangunan, batu ya. projek pembangunan Mahad uh, Aurauda. Ya. Ah, Masya-Allah, Ustaz dah bina masjid, sekarang Ustaz nak bina Mahat pula. Allah Subhanallah. Allah. Allah. Uh, dan dan uh, saya yakin itu semua dengan Bantuan penonton-penonton. Assalamualaikum Betul? pada pagi ini. Masya-Allah, bayangkan itulah. Itu sebenarnya Allah beri peluang kita untuk kita menambah lagi ya pahala kita melalui ustaz sendiri. Tapi ustaz mungkin boleh kongsikan antara projek pembangunan Mahad ya. al ustaz? Baik. Alhamdulillah Musolla Ar-Raudhah kita dah berjaya bina dengan jayanya. Alhamdulillah. alhamdulillah. Tiga tahun saya berada di TV Hijrah ni pagi-pagi Ahad dengan pagi Rabu duduk orang kata menagisi simpati. Allah. <coughs> <coughs> Jadi alhamdulillah berjaya dan baru-baru uh, ni pula sakit 2 3 hari ni apa apa viral pula tentang masjid 24 jam sejuk. itu yang kami um, buatlah mana tak tutup aircon sepanjang satu hari Ramadhan. pada Ramadan. Oh. Jadi duduklah nak itikaf ke apa ke. Jadi sekarang ni kita nak mengorak langkah kata, -kata orang oh. tu ke satu satu langkah berikut itu membina satu makhat ataupun mak tafiz yang kita namakan sebagai Ma'ahat al-raudah... di tanah bersebelahan hanya lebih kurang 200 meter saja. Mm -hmm. Tanah 2 ekar ini kita dah miliki dan kita nak, nak start bangunkan bermula lepas raya ini. Oh, di mana projek kita ni nak apa, melahirkan pelajar-pelajar yang hafal Al-Quran tapi dalam masa yang sama tidak meninggalkan pendidikan arus berdana. Dia akan ambil SPM, ada aliran sains. Tetapi ada added value dia iaitu mereka akan belajar kitab turas atau kitab-kitab klasik agama supaya dia mantap apa ilmu agama dia. Akademik dia mantap, apa Al-Quran 30 juzuk dan dia ada apa kemahiran membaca kitab-kitab klasik, kefahaman kitab-kitab klasik Arab. Kita panggil terus. Uh -huh. Jadi yang ni projek ni besar tuan-tuan semua. Kami jangkakan dia boleh mencecah 30 juta dengan bangunan oh, besar. yang sebesar itu kami besar. dah design bangunan, drawing ya. Uh -huh. Macam mana? Jadi uh, tanpa sokongan tuan-tuan, bantuan semua tak tak akan berjaya maharadah ni walaupun dalam rasa sedikit ketakutan dan ada getar dalam hati yeah. itu takut ya Allah besar nak bajet ni bila nak habis projeknya. <S Russians> Tapi saya percaya dengan yakin bahawa setiap kebaikan yang kita buat hasrat murni yang kita usahakan insya-Allah Allah bantu dan mudah-mudahan Allah menggerakkan hati tuan-tuan semua dan mudah-mudahan nantinya kita semua tergolong di kalangan orang yang mendapat doa malaikat yang mendapat keuntungan kepada kita. Jom sama-sama dengan saya. Satu sedekah selangkah ke jannah. Insya-Allah ya ini insya satu sedekah selangkah ke jannah. Dan ada nombor akaun di uh, kaca TV anda sekarang ni ambil cepat-cepat tu dia Aa, QR, QR tu. pun itu. ada mudah mm. sangat sekarang ni kan Ustaz kan hmm. scan mm. saja QR insya-Allah uh, anda boleh bersedekah untuk pembinaan pembangunan Mahat uh, Al-Raudah ini insya-Allah memudahkan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu taala dengan bantuan anda semua kasih sayang anda semua. tu okay. nombor akaun pun ada Ustaz. Aa, Aa, itu ambil design dia. Siap. Ha, itu mm. design dia masya-Allah. Itu pintu utama. Pintu utama kan. Okay. Mudah-mudahan Allah permudahkan. Nah, jadi mungkin Ustaz ada kata-kata terakhir untuk penonton. Assalamualaikum. Saya Masuk nak mengucapkan ini. ribuan terima kasih dan juga ucapkan Ramadan Karim. Mudah-mudahan Ramadan tahun ini Ramadan terbaik. Perbanyakkanlah amalan-amalan yang apa, memungkinkan kita mendapat tempat terbaik Lata. di syurga esok dengan cara kita melakukan amalan yang terbaik. Walaupun amalan ini tidak menentukan kita masuk syurga, mm -hmm. tapi dengan amalan itu nanti membezakan kita apabila kita masuk syurga di mana tempat kita. Insya Jadi, buat yang terbaik, dapat yang terbaik. InsyaAllah. Ah, Amin. Amin. Nafis, sikit ada uh, apa ah. Tulus semoga Ramadan tahun ini lebih baik daripada Ramadan sebelum ni dan diterima dengan amin. amin dengan jayanya Insya Allah. <laughs> InsyaAllah. Amin. Akan mudah-mudahan. Jadi kita ucapkan terima kasih kepada Nafiz dan juga terima kasih, terima kasih kepada Ustaz Amal. kerana bersama dengan kami. Dan Assalamualaikum. Subuh pagi ini muka Allah permudahkan segala urusan. InsyaAllah. Amin. Insya Allah. Amin. Insya Al dan kepada para penonton, kita nak berhenti dalam Assalamualaikum. Subuh insyaAllah. Sekejap lagi kita sambung dalam Assalamualaikum. Anissa An pula. Kita berehat dulu seketika. Kembali insyaAllah selepas ini. Ayah, ingat tak dulu kita pernah datang sini? Mesti mestilah ingat, Omar. Tapi kenapa? Kalau macam tu, jomlah kita pergi musalah Ar-Raudah. Boleh kita solat zuhur kat sana. Ayah, Datuk Ayah. Musalah Ar-Raudah dah siap. Cantiknya rumah. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. apa khabar? Apa? Alhamdulillah sihat-sihat. Ustaz, Alhamdulillah Ustaz Cantik sungguh masjid ni Dah terbina ya eh? Alhamdulillah Semua semangat orang ramai Kalau dikira-kira kan Nampak macam siap Tapi sebenarnya masih perlu Lebih kurang 200 ribu lagi Berbaki mana yang ada ni Kita ada kuliah duha setiap Sabtu Kita ada kuliah maghrib setiap malam Satu yang menarik Kita ada bilik musafir Rumah dengan ayah Musafir kan? Bolehlah kita cuba bilik ni di atas ni. Kebetulan tak sekarang ni Zuhur pun dah masuk Mari kita solat dalam Kita tengok apa yang ada di dalam ah, Baik, baik, baik Okey, Okey. Okey. jom Sila, sila Allah Akbar Siapa membina kerana Allah Atas sebuah masjid Mana lillah yang tak ada di masjid Walaupun kecil itu sebesar Sekecil sarang burung Allah nak bina Ah, ayah. Hmm. Boleh tak mahu nak pergi kelas ngaji dekat sini? Eh, mestilah boleh, ma. Ini kamu salah Raudah. Ah, kalau macam tu, pergi dulu ya. Kalau kita tidak menjadikan tajwid itu sebagai sempurna, maka kemungkinan besar solat kita tidak akan sah. Alhamdulillahirrabbilalamin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ به مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعزيم سلطانك اللهم صل وسلم ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in pada saat dan ketika ini hamba-mu ini menadah tangan kepadamu ya Allah tidak ada yang